Navy, KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera Wazir Ibadi. Saya Akmal Nazri. Selamat datang ke pentaksiran Sumatif. Apa khabar murid-murid semua? Alhamdulillah sehat. Terbaiklah. Saya pasti murid-murid uh, seperti macam eh Pentaksiran sumatif ni apa pula Abang Akmal jangan risau Jangan pening kepala bukan saya yang akan terangkan Tetapi kita akan bersama Dengan seorang tetamu Siapakah beliau? Jom kita tengok saya pasti anda pun dah lihat siapakah beliau ini dia tuan maksum. Assalamualaikum tuan, apa khabar? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baik, sebelum kita ingin menaikkan banyak soalan mengenai pentaksiran sumatif ini kepada tuan Maksum, saya juga ingin memperkenalkan juru bahasa isyarat kita kali ini iaitu cikgu Suhaili. Apa khabar cikgu Suhaili? Alhamdulillah sehat. Okey, baik. Ha Tuan Maksum, katanya pentaksiran sumatif kali ini dia ada kena mengena dengan instrumen. Betul ke Tuan Maksum? Betul, betul. Ha ini. jadi tanpa membuang masa, jom kita mulakan perbincangan kita mengenai pentaksiran sumatif di dalam pemasangan instru instrumen. Silakan Tuan. Terima kasih Akmal. Sama-sama. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Waalaikumsalam. Tuan-tuan dan puan-puan, Berkaitan dengan pentadbiran sumatif ini, komponen yang paling utama yang akan kita bincangkan ialah berkaitan dengan pemasangan instrumen. Mm -hmm. Sebelum itu kita berkenalan dulu apa yang dikatakan instrumen. Yep. Instrumen ini sebenarnya alat yang kita gunakan mm -hmm. untuk kita mengukur sejauh mana ataupun okay. kita menguji sejauh Baik. mana anak murid kita dah faham dan dah tahu. Dan fah dah faham, dah tahu dan dah boleh buat. Uh -huh. uh, tahu, faham dan boleh buat terhadap sesuatu uh, disiplin mata pelajaran itu. Okay. Jadi uh, itu yang kita gunakan instrumen, hmm. ya, instrumen dalam pentaksiran itu. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, instrumen ini. Berkaitan dengan ini juga saya uh -huh. akan menyentuh tentang pemasangan instrumen okay. yang pertama sekali ialah instrumen pentaksiran objektif aneka pilihan uh -huh. dan yang kedua ialah pemasangan instrumen pentaksiran subjektif. Okey, okay. kita berkenalan dulu dengan kedua-dua apa yang dikatakan dengan item ini. Uh -huh. Item ialah perkara atau alat yang digunakan untuk mendapatkan respons yang merupakan maklumat yang boleh dipertimbangkan dalam pentaksiran ataupun pengukuran konstruk itulah item ya ha konstruk Akmal tahu konstruk Akmal ha masyaallah dah Masya tahun Allah dah ya. saya tinggalkan ha, konstruk itu <laughs> ialah dimensi apa dimensi yang kita nak bangunkan dalam diri murid yang oh, paling okay. asasnya konstruk ini terdiri daripada konstruk pengetahuan uh -huh. kefahaman kemahiran uh -huh. kalau pentaksiran sumatif ni lebih kepada kepada kemahiran kognitif dan seterusnya nilai okay. Itu konstruk oh, okey konstrak. Okay? jadi item ini kita menggunakan sesuatu konten mata pelajaran itu untuk uh -huh. mengukur konstruk okey uh, seterusnya tuan-tuan dan puan-puan item ini kita klasifikasikan kepada dua yang okay. pertama ialah item pengingatan uh -huh. ataupun recall item ini memerlukan murid mengingat sesuatu fakta ataupun banyak fakta berkaitan dengan mata pelajaran yang mereka pelajari untuk hmm. menjawabnya. Kalau tak ingat maknanya memang tak boleh jawab. Ah, maknanya betul. perlu menghafal. Ya. Uh -huh. Tu pengingatan. Yang kedua ialah item pemikiran ataupun thinking. Hmm. Nah, thinking ni di samping dia ada menghafal maklumat-maklumat tertentu, mereka juga perlu berkemahiran uh, mempunyai kemahiran berfikir untuk hmm. menjawab soalan-soalan tersebut ataupun item-item tersebut. Oh. Jadi dua klasifikasi item ini dalam setiap instrumen pentaksiran. Baik. Baik. Jadi kalau saya dapat lihat, kan, Tuan ada ya. recall dan juga thinking ya. dalam klasifikasi item. Tapi sebenarnya apakah yang ditaksi dalam setiap pentaksiran tu? Tuan mungkin boleh terangkan lebih terperinci bagi murid-murid ini. Oh, itu yang dimasukkan oleh uh, Tuan maksud? Okay. Uh, ya, sebenarnya yang ditaksir uh -huh. dalam setiap item uh -huh. ataupun dalam instrumen pentaksiran uh -huh. ialah konstrak. Oh, kita berbalik uh, juga kepada konstrak. Yeah. Tadi konstrak Maknanya Maksudnya, okay. kita menggunakan uh, tajuk yang uh -huh. ada dalam sukatan pelajaran okay. ataupun kita kenali sekarang ini, dokumen standard curriculum uh, dan juga pentaksiran. Kandungan itu kita gunakan untuk uh -huh. kita menguji konstrak itu. Sama uh, okay. ada konstrak pengetahuan, uh, pemahaman, uh -huh. pemikiran dan juga nilai. Baik. Itu sebenarnya yang kita uji. Okey. Okay. Faham yang baru yeah. Terbaik. Okey, teruskan. Terbaik. Uh, seterusnya, Okay. Kita lihat apakah item yang dikatakan item objektif aneka pilihan. Mm -hmm. Item objektif aneka pilihan itu mungkin Kemal boleh tunjuk contoh mm -hmm. kertas soalan yang kita ada itu. Mimik, Buka eh. di muka surat satu mungkin ada beberapa item itu mm -hmm. soalan PMR tahun 2012-2013 ya bukan soalan semasa. Betul. Maka, okay. mungkin okay, aku mau boleh buka tengok Saya apa buka, yang ya. dikatakan item objektif aneka pilihan iaitu dia. Hmm. Ya, tuan-tuan dan puan-puan, item objektif aneka pilihan ini dia ada hmm. empat hmm. pilihan jawapan. Jadi murid dia perlu jawab satu saja. Okay. Dan item objektif aneka pilihan ini bersifat dikotomus. Jawapan dia satu aja. Tak ada jawapan lebih daripada itu. Itu item hmm. objektif aneka pilihan ya ataupun kita panggil uh, dia bersifat objektif. Baik. Objektif. Dan sebenarnya banyak lagi bentuk uh, item objektif ni tapi uh -huh. yang saya utarakan di sini hanyalah uh, item objektif aneka pilihan, ya. Okey. Okey Akmal? Mhm. Uh -huh. Okey, seterusnya okay. Item subjektif. Okey. Item subjektif ni bersifat subjektiviti dalam respon skoran dan persekoran dia berbentuk polytomus. Polytomus ini kita menerima pelbagai bentuk jawapan. Baik. Pelbagai bentuk jawapan. Dia bukan terdiri daripada satu jawapan. Uh -huh. Okey. Kemudian yang kedua, calon-calon ataupun murid-murid memberi respon mengikut tugasan. Dan yang ketiga, memberi ruang kepada calon mempamerkan kedalaman pengetahuan dan kemahiran kognitif mereka. Berbeza dengan item objektif tadi, item ya. subjektif ni dia boleh mengukur konstruk yang lebih luas. Mungkin kalau kita uh, lihat kalau soalan-soalan esei tu, soalan-soalan uh -huh. subjektif, uh, dia sebenarnya memberi ruang banyak kepada murid untuk ya. mengemukakan idea. Betul. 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 Itu itu item subjektif. Ah, ha, okay. Itulah dia mengenai item subjektif. Saya pasti murid-murid pun dapat bezakan kan? yang mana kalau objektif ada ABCD seperti yeah. mana yang Tuan Maksum yeah. terangkan dan subjektif inilah yang akan mengukur sejauh mana anda faham dengan mata pelajaran tersebut. Baik, banyak lagi kita nak bincangkan mengenai uh, pemasangan instrumen ini kepada anda semua. Jangan kemana selepas ini kita akan kembali. Baik masih lagi menyaksikan pentaksiran sumatif bersama dengan saya Akmal Nazri tanpa membuang masa jom kita sambung kita perbincangan ni boleh tuan insyaallah boleh okey jom kita okey terima kasih akmal Sama-sama. Uh, dalam sesi ini, tuan-tuan dan puan-puan kita akan melihat kaedah dan proses yang melibatkan pemasangan item, pemasangan instrumen okey okey baik tuan-tuan dan puan-puan yang pertama sekali kita mulakan dengan pemasangan instrumen objektif aneka pilihan uh -huh. item objektif aneka pilihan ini Uh, yang pertama sekali ya eh, pegawai-pegawai yang terlibat dengan Pembinaan atau uh, pemasangan instrumen objektif aneka pilihan ini okay. pastikan setiap item objektif aneka pilihan itu telah diperak uji, perak uji. Okey. Uh, perak uji itu maksudnya kita dah uji, uh, perak uji kan kita dah bawa item-item uh, itu uh -huh. kepada murid-murid sampel uh -huh. kita kita ambil dan diperak ujikan kita dapat statistik dia. Okey. Ah. Dan juga Uh, ...rujuk instrumen-instrumen pentaksiran tahun-tahun sebelumnya... ...untuk kita memastikan supaya tidak ada pengulangan okay. uh, item dalam instrumen tersebut. Kemudian yang kedua, pegawai yang terlibat dengan pemasangan instrumen ini... Uh -huh. ...mesti merujuk kepada statistik pra ujian. Statistik oh. pra ujian ini nanti kita akan lihat slide berikutnya. Boleh. Uh, dan perkara-perkara yang perlu diperhatikan ialah pertama sekali p-value... MCS P-Value itu merujuk kepada bilangan murid yang memilih sesuatu option, sama ada option A, B, C atau D. Uh -huh. Kemudian MCS itu merujuk kepada Mean Criterion Score iaitu uh -huh. kumpulan murid yang memilih sesuatu option itu, sama ada murid uh, berpencapaian rendah, uh -huh. sederhana ataupun tinggi. Kemudian kita lihat juga R-Point by Serial. R-Point by Serial inilah Rush Model uh -huh. di mana kita melihat di situ ialah keupayaan. Aa, sesuatu item itu mendiskriminasi kumpulan-kumpulan murid yang berpencapaian yang berbeza-beza ini oh. kemudian delta, delta itu merujuk kepada aa, aras kesukaran sesuatu item itu okay. Okay. perkara ketiga yang perlu diperhatikan ialah, pertama, pastikan ujian mengikut piawai lembaga peperiksaan mm -hmm. yang pertama sekali, perkara ini kita perhatikan min ujian min ujian ini adalah ujian, purata ujian purata ujian ni merujuk kepada uh, kalau soalan uh, objektif aneka pilihan itu instrumennya hmm. mengandungi 40 soalan betul. purata ujian ni mestilah 20 kalau dia 50 mestilah 25 separuh daripada uh, oh, jumlah, soalan, jumlah itu. soalan itu min ujian ini merujuk kepada uh, peratus murid boleh menjawab semua betul ya yeah, oh. ke 20 kemudian min delta min delta ni merujuk kepada purata ...aras kesukaran. Ha, maknanya min delta itu... ...berisi dalam lingkungan 13. Ha, nanti kita, saya akan terangkan... ...bila kita te, tengok pada statistik. Okay. Kemudian kita ada min RPBs. Min RPBs ini semakin tinggi... ...semakin baiklah. Dia berisi lebih daripada 0.200. 0? Kosong, ha, kalau dia kurang daripada itu... ...maknanya dia tak boleh dipasang. Okay. Kemudian kita lihat uh, prinsip... ...sistem 9 point sistem 9 poin ini mesti dipatuhi kita akan lihat slide berikutnya nanti okay. kemudian mematuhi jadual spesifikasi ujian ataupun JSU kita melihat dari segi aras kesukaran konteks dan juga konstruk hmm. okey okay. okay. seterusnya ini yang saya katakan tadi statistik praujian ya data analisis data praujian item objektif saja option 2 a b c atau d yang warna hijau ada star D itu Itulah jawapan bagi soalan itu okay. Okay. P value itu merujuk kepada peratus murid Peratusan murid memilih Sama ada option A atau B atau C atau D uh, Kalau kita rujuk di situ hmm. uh, Yang memilih A itu ada 11.7% okay. B 8.6% C 5.5% D 74% makna D itu tinggi lah kemudian Akmal MCS tu juga kita perhatikan MCS tu tadi saya sebut kumpulan murid yang memilih sesuatu option itu okay. kalau dia bawah daripada 12.5 memang murid itu berpencapaian rendah 12.5 ke atas dia daripada sederhana ke pandai jadi kumpulan murid pandai dan sederhana itu dia tidak ada di A, B, C semua dah pergi kepada D. Kepada D. Dia, mana dia memilih jawapan yang, yang betul di situ. Yap. Kemudian RPbis. RPbis hmm. ni R point by serial di mana yang ini merujuk kepada uh, keupayaan item itu mendiscriminate hmm. kumpulan pelajar tadi. Mendiskriminasi. Diskriminasi maksud saya ini membezakan kumpulan murid pandai, kumpulan murid ya, sederhana kurang, dan rana. yang rendah. Oh, okay. ha, jadi makin tinggi itu kalau di situ dia ada 0.463, hmm. maknanya dia makin makin baguslah, cantiklah item itu dan boleh kita gunakan delta itu merujuk kepada aras kesukaran aras kesukaran ini kita ada range dia, daripada 8.5 sampai 12, uh -huh. itu aras rendah, mudah 12.1 sampai 14 adalah item yang sederhana, manakala 14.1 ke atas sehinggalah 16.5, kita stop kita berhenti dekat 16.5, itu aras tinggi jadi kalau item ini kita rujuk uh, tengok kepada statistik ini dia hmm. merupakan item uh, yang apa tu? Mudah ke sederhana ataupun tinggi? Yang ini tinggi. Tinggi. Ah. Ha. <laughs> Sebenarnya item ini ha. rendah. rendah. Kita oh, rujuk sebab ramai dia. yang menjawab a uh, dengan D. betul di. Yeah. Oh. Kita boleh tengok pada p value tadi. P value dia 74%. Oh, oh ya. Kemudian delta dia 10.4. Hmm. 10.4 dia rendah. Ini selalu soalan nombor 1 atau 2 lah ni. Uh, t -t tak semestinya Ber lah. Tak Tengok semestinya. kemungkinan berada di mana-mana. Ya, uh, okay. tapi ada setengah instrumen itu hmm. dia menyusun mengikut aras kesukaran. Ya. Ada setengah uh, instrumen dia menyusun mengikut tajuk, konteks. Ah. Uh. Okey. ini statistik praujian. Hmm. Jadi kita gunakan uh, statistik ini untuk kita pilih item-item sebelum hmm. kita pasang uh, menjadi satu instrumen yang lengkap. Okey. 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 Stresnya. Instrumen subjektif pula. Subjektif ni kita tak ada buat praujian setakat ini sebab dia proses dia memang agak rumit sikit kalau kita menggunakan kaedah praujian. Yeah. Tapi kita gunakan kepakaran guru-guru yang merupakan panel-panel penulis item kita kita bincang bersama untuk memastikan aras kesukaran dia. Yang pertama item sub, uh, pemasangan instrumen subjektif, subjektif ini uh -huh. pastikan item telah dinilai mengikut sistem 9 poin. Uh, sistem 9 poin. Okey. Okey, seterusnya mesti merujuk instrumen-instrumen tahun sebelumnya untuk mengelakkan item-item daripada berulang dari tahun ke tahun dan yang ketiga menepati jadual spesifikasi ujian kita kena pastikan konteks konstruk aras kesukaran dan klasifikasi item itu menepati piawai lembaga dan sediakan peraturan pemarkahan hmm. peraturan pemarkahan ini penting bagi item subjektif okey okey baik seterusnya Seterusnya, inilah hmm. yang dikatakan sistem 9 poin. Okay. Sistem 9 poin dia melibatkan tiga aspek. Yang pertama keakuran, ketepatan dan kejelasan dan juga kesesuaian. Kalau keakuran tu dia ada tiga lagi perkara yang perlu dirujuk, mesti akur dengan kurikulum, mesti akur dengan peluang dan mesti akur dengan spesifikasi. Kalau dia tak akur memang item itu kita tolak. Okay. Ha. Kemudian ketepatan dan kejelasan. Ketepatan dan kejelasan dia melibatkan konstruk konstrak yang kita nak tanya dalam sesuatu item itu mestilah uh, tepat. Kemudian tajuk yang kita gunakan untuk uh, mentaksir konstruk itu juga mesti uh -huh. uh, jelas. Kemudian kejelasan melibatkan persembahan item itu mesti jelas dan boleh dibaca dan mudah difahami. Okay. Kemudian yang ketiga, kesesuaian. Kesesuaian uh -huh. dia merujuk kepada aras kesukaran. Item itu kalau kita kata di aras rendah, mestilah di aras rendah dan pastikan prinsip kita pemasangan item pemasangan instrumen melibatkan 50% item aras rendah 30% aras sederhana dan 20% aras tinggi kemudian yang kita tanya itu mestilah penting bukan perkara-perkara sisipan mestilah perkara yang terkandung dalam kurikulum kemudian adil adil ni melibatkan kepada semua jender ataupun semua kumpulan ya hmm. jangan ada yang bias ataupun memberi kelebihan kepada kumpulan-kumpulan tertentu. Ha, itu yang kita katakan sistem 9 point Akmal. Ha, sistem okay. 9 point ini memang Malaysia punya, Malaysia yang bangunkan. Okey. Ah okay. ha, itu seterusnya. Itu saja. Itu okay. saja. Okey, Baik, baik. murid. Kita nak berhenti rehat dulu tuan eh. ya. Baiklah semua jangan kemana selepas sini kita akan kembali lagi dalam pentaksiran sumatif. Murid-murid, masuk ke kelas kerana kita dah pun kembali lagi dalam Pentaksiran Sematin bersama dengan saya, Akmal Nazri dan juga Tuan Maksum. Tuan, jom kita sambung balik itu perbincangan. Boleh, Kak? Boleh. Okey, okay, silakan. Terima kasih. Sama-sama. Akmal. Okey, baik. Uh, seterusnya ini, saya akan sambung penerangan ini berkaitan dengan penghasilan dan pe percetakan instrumen. Okey. Baik. Uh, sebelum dicetak, uh -huh. uh, proses yang pertama yang akan dilakukan adalah mesyuarat penilaian draf akhir. Kertas soalan, ini baru draft Kertas instrumen pentaksiran uh -huh. Pegawai pembina perlu menyediakan perkara-perkara berikut Yang pertama draft akhir instrumen Ikut reka letak yang betul uh -huh. Kemudian jadual spesifikasi ujian uh -huh. Analisis item ataupun statistik pera ujian Bagi Baik. item objektif aneka pilihan uh -huh. Dan kad item objektif aneka pilihan Kemudian Baik. jawapan dan peraturan pemarkahan Bagi item subjektif Okey, kertas soalan tahun-tahun sebelumnya itu tiga tahun sebelum, uh, sebelumnya okay. tahun-tahun lepas, kamus untuk kita merujuk ejaan dan istilah-istilah dan buku-buku istilah mungkin bagi setengah mata pelajaran dia ada istilah-istilah khusus, mm -hmm. kemudian buku test bu dan juga buku rujukan yang berkaitan mm -hmm. dan seterusnya sukatan pelajaran ataupun dokumen standard curriculum dan pentaksiran ataupun DSKP ini okay. perkara yang kita perlu rujuk. Mm -hmm. uh, seterusnya. Mesyuarat jawatankuasa penilaian draf akhir. Tugas jawatankuasa mesyuarat uh, penilaian draf akhir ini ialah memastikan yang pertama sekali kesepadanan item dengan jadual spesifikasi ujian. Kalau tak sepadan maknanya item uh, instrumen itu ada masalah. Yang kedua memastikan format instrumen kita betul. Uh, format ni kalau mungkin ada kertas satu, Soalan objektif aneka pilihan, kertas dua objektif, uh, subjektif itu contoh format. Yang kedua memastikan arahan soalan jelas. Ketiga oh, sorry tadi yang ketiga, yang uh -huh. keempat Kampai. memastikan keseluruhan soalan jelas dari segi idea arahan dan juga aras kesukaran. Uh -huh. Kemudian seterusnya memastikan sistem sembilan point dipatuhi. Uh -huh. Ini baru draft. Baik. Kemudian diadakan pula mesyuarat kajian semula. Dalam mesyuarat kajian semula ini, draf kertas soalan tadi perlu diteliti secara keseluruhannya. Kemudian setiap item yang ada dalam uh, instrumen pentaksiran itu juga perlu diteliti satu persatu. Kemudian memastikan instrumen mencakupi semua konstrak yang hendak ditaksir. Dan seterusnya memastikan setiap item boleh membezakan tahap pencapaian murid. Ini yang tadi yang saya sebut Akmal sebagai mendis boleh mendiskriminasi kumpulan pencapaian murid ini setiap item itu. Okay. Baik. Kemudian taburan tahap kesukaran yang sesuai. Uh -huh. Kemudian seterusnya jawapan sesuai dengan tugasan soalan. Bagi item subjektif kita tengok uh, itemnya, soalannya dan juga kita tengok jawapannya. Baik. Okey, Kemudian Menentukan sama ada sesuatu soalan ditolak atau disimpan Soalan atau point item tadi Ditolak, disimpan ataupun perlu diganti Disimpan untuk perhatian ataupun perlu diganti Kalau ada penggantian Kalau ada pembetulan Kena buat satu merta ketika itu juga oh, Ini draft soalan eh, dalam mesyuarat kajian semula Seterusnya Bila selesai mesyuarat kajian semula itu Barulah kita sediakan manuskrip kertas soalan ataupun kita sebut sebagai instrumen pentaksiran tadi. Ini baru manuskrip. Dan pegawai pembina perlu menyerahkan uh, fail hijau kepada ketua unit ataupun pengurusi mesyuarat kajian semula tadi. Dalam yeah. fail hijau ini mesti ada manuskrip kertas soalan, soft copy kertas soalan ataupun soft copy instrumen pentaksiran tadi, soft copy uh, soft copy grafik, cut item Kemudian bahan-bahan panel dan juga senarai panel yang terlibat dengan penilaian item, jawatankuasa mesyuarat kajian semula, kemudian pegawai pegawai pembina perlu memusnahkan soft copy soalan-soalan yang berkaitan dengan instrumen tersebut. Kemudian pengurusi mesyuarat tadi akan menerima fail dan dia dah buat semakan, uh -huh. kemudian dah buat semakan dan seterusnya pembetulan-pembetulan itu telah dibuat ketua unit ataupun ketua mesyuarat, pengusin mesyuarat tadi akan menyerahkan kepada unit penyuntingan uh -huh. untuk disunting uh -huh. dan seterusnya persediaan untuk mesyuarat kumpulan. Ini lagi akmal proses yang seterusnya uh -huh. ini peracetak. Bila ketua unit penyuntingan dah terima ketua unit penyuntingan dan pegawai-pegawai penyunting yang terlibat dengan mata pelajaran tertentu akan menyediakan manuskrip tadi dalam bentuk kamera, kamera ready copy ataupun kita panggil CRC jadi pegawai-pegawai penyunting akan membaca bersama-sama dengan pegawai. Kemudian disediakan selepas pembacaan itu, disediakan manuskrip untuk mesyuarat kumpulan. Bila dalam mesyuarat kumpulan, kalau ada pembetulan, perlu dibetulkan lagi. Kemudian hmm. dah selesai semua pembetulan itu, barulah diserahkan kepada ketua penolong pengarah. Ketua penolong pengarah akan menyerahkan kepada manuskrip kepada timbalan pengarah dan juga pengesahan perlu dibuat oleh timbalan pengarah dan seterusnya kita serah kepada uh, sektor percetakan untuk uh, menguruskan percetakan ataupun kita panggil sebagai jawatan kuasa CRC tadi. Okey. Seterusnya Akmal Ah ini semakan semakan yang sebelum kita, eh, yang kita perlu buat sebelum hmm. percetakan banyak. Baik. Jadi dia ada lagi peringkat untuk kita menyemak dan pencetak biasanya akan hantar kepada kita salinan kertas instrumen mempetak seran tadi itu sebelum dicetak banyak dan kita akan semak seterusnya jika ada kebetulan kita betulkan lagi jika tak ada kita approve untuk percetakan banyak dan selepas percetakan banyak itu barulah kita libatkan di sini. Um, dia melalui proses seterusnya iaitu pengesahan pengarah peperiksaan. Nah, jadi kita semak lagi kertas instrument itu ini pengarah peperiksaan akan mengesahkan nanti, pegawai-pegawai pembina timbalan pengarah, timbalan pengarah kanan hmm. semua akan mengesahkan sama ada kertas instrument itu bebas daripada sebarang kesilapan ataupun kalau hmm. ada kesilapan kita perlu sediakan pembetulan erata kita panggil dan kemudiannya adalah pengesahan pengarah dan selepas itu bolehlah kertas itu digunakan untuk calon-calon uh, menduduki peperiksaan. Hmm. Yeah itu uh, yang dapat saya sampaikan untuk slot ni lah Akmal eh? ya okay. baik ok Ada Tuan okay. Ha, mungkin saya nak tanya juga kepada Tuan sendiri kan kalau kita dapat tengok kan sebenarnya hmm. lembaga perperiksaan uh, sangat memandang serius dan cukup ketat kan yeah. apabila mem, orang kata apa membina instrumen uh, apa sahaja bentuk-bentuk soalan kan yeah. Yeah. jadi mungkin Tuan juga boleh terangkan kenapa uh, lembaga perperiksaan ataupun LP ini cukup ketat uh, di dalam pembinaan instrumen ini Tuan ya yeah. apa uh, Pembinaan instrumen kita tetapkan dalam proses, uh -huh. uh, mempunyai proses yang sangat ketat ni kerana uh -huh. tuan-tuan dan puan-puan kalau kita tengok, tengok peringkat SPM misalnya, SPM uh -huh. kita melibatkan persijilan. Betul. Jadi, uh, instrumen pentaksaran kita itu mestilah uh -huh. instrumen yang mantap memenpati piawai uh -huh. supaya apabila murid-murid kita yang menduduki peperiksaan ini dapat keputusan dan uh -huh. keputusan itu diiktiraf oleh badan-badan pentaksiran antarabangsa uh -huh. ataupun uh -huh. juga untuk membolehkan murid-murid kita menduduki uh, menyambung pelajaran di institusi-institusi pengajian tinggi dalam yeah. negara ataupun luar negara uh. dan kalau di peringkat uh, mendengar rendah yang okay. mungkin tidak ada peperiksaan SPM uh -huh. bukan untuk tujuan pensijilan uh -huh. sebenarnya instrumen yang kita bina ini mesti menepati PYPW itu supaya apa yang kita laporkan nanti kepada masyarakat uh -huh. adalah perkara yang sebenarnya. Yeah. Maknanya kalau macam Akmal. Ha. Kalau macam Akmal, sejarahlah contoh. Okay. Dia dapat, kalau uh, dalam PBS ini, pentasaran berasaskan sekolah kita Baik. akan keluarkan keputusan Akmal sejarah dia dapat tahap penguasaan 6 ataupun TP 6. Itu tinggi lah tu. Oh ha. Alhamdulillah. Ha, tinggi. Jadi <laughs> tinggi itu apa apa bagus, makna tinggi nah ha, bagus cemerlang nah yeah. bagus cemerlang itu taksiran yang mudahlah kita kata yeah. tetapi uh, dalam PBD nanti uh -huh tahap penguasaan itu, kita akan ada di Ah, Maknanya dia cemerlang dia. itu apa? Ya. Pengetahuannya macam mana? Mm -hmm. Kefahaman dia terhadap topik itu macam mana? Aa. Boleh menghurai, boleh menilai ya. dan sebagainya. Baik. Jadi, itulah kepentingannya kita mengawal kualiti itu. Ya. itu Okey, Tuan. Ha, mungkin Tuan juga boleh berikan rumusan secara ringkas dan padat kan, mengenai uh, pembinaan instrumen. Nah, apa yang Tuan dah terangkan tadi? Silakan. Okay, baik, Tuan-Tuan dan Puan-Puan. Nah, sebenarnya, pembinaan instrumen ini, dia melalui proses yang sangat Uh, agak lama lah, uh, agak lama dan Betul. mengalami ataupun mengikuti proses-proses yang ketat uh -huh. uh, untuk kita menjamin kualiti uh, sesuatu instrumen pentaksiran itu. Yeah. Yeah. Kualiti ini sangat penting bagi bukan saja untuk kita uh, menjaga nama baik apa nama kerajaan tetapi juga sistem peperiksaan kita dan juga sistem pendidikan kita seterusnya. Betul. Jadi apa yang kita laporkan, apa yang anak murid kita alami dalam hmm. sesuatu pentaksiran itu yang kita laporkan itu adalah satu laporan yang sangat bermakna dan sangat uh, boleh diterima oleh semua pihak. Okey, okay, terima kasih cik. tuan rasul kasi dan kasi juga jurubasi syarat kita Cikgu Su Haili kerana dapat bersama-sama di dalam perbincangan kita kali ini iaitu pentaksiran sumatif. Baiklah kita akan jumpa lagi saya Akmadri. Assalamualaikum, sentiasa jaga diri okey. Bye bye. bye, -bye.